Sallallahu ala Muhammad. Penting sekali amalah yang abah beri. Kata banyak abah dah beri berlakon dah. Amalah sakit nak beri sembuh. Ada siap berlakon dah. Seperti kita sakit kepala, tangan tak, di atas kepala. Hak tu hari mujarak sungguh. Sakit lengah tangan tak, di tangan. Sakit perut tak, di perut. Sakit gigi tak, di gigi. Kita buat amalah ni. Hak bacanya bismillah, bismillah, bismillah tiga kali. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma adidu wa uhaziru. Kula tujuh kali teh bagi sungguh. Ah boleh ha. Banyak terbaik hingga ha. Pakama dia amalah hak baba dewi baru. Kita sebelum nak makan nak minum baca bismillahirrahmanirrahim. Patut selawat tiga kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Minum. Nak minum niat. Lepas tu. Makan minum tu lah. Aku minum kerana kau ya Allah. Dan aku wihilat dahga minum aku. Ada sihma Allah tanya duk. Oh ya abu ya menyakit puluh tahun. Ya kata berhamu. Ya abu tak hingga. Itu amah abu ni seminggu. Tubik. Buf. Gawah toko lah luar. Hingga ya. Ah, pas satu lagi baba nak surat dah tadi ambil lagi. Satu lagi di antaranya timur dia baba mak anak baba lah tok titi. Dia kata mulah bo dia nego mati umur banyak kat 120 ni. Cerah mata, kulit terik, sehat. Dia tengok dalam surah Qaf ayat 22. Baca nak mandi tiap-tiap pagi nak mandi, siuplah air. Bacanya laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa khashafna 'anka ghita'aka fa basaruka al-yawm hadid ula jadi puh siuplah ai jiru mata cerah kulit terik kalau dia betina hak boleh anak dah dia darah kelai ni segar selek atau luah lalu ni ha. Pasti yang kedua pula. Apa orang jatuh pula. Mula-mula balas tuk titi. Maya kata kan. Bo nak menilai bini lah. Jangan tinggal malah. Ha. Nak buat jalan kira kita jatuh ni. Ha. Mak tengok dah. Dalam surah Qaf ayat 22. Bahkan satu lagi. Amalah habis terbaru. Habib Umar kata. Siapa dia baca hak ni sehari 100. Pandok je. Tuhai katuk pitu papo. Tat buka pitu kayu. Dan dapat anak kunci syurga. Di mana? Bila-bila wa sebah da, bila-bila wa kereta ke. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Sustat satu kali tu. La ilaha. Puan kata betina nak jual ke? La ilaha. Kita tanya buat pokok ni. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Macam tu. Kalau baca tu wak mutu dadu tak ingat. Dari tu nak pergi rano. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Ya pergi ya. Dari tu tak pergi. Tak ingat lah. Ini Habib Umar kata. Tu deh. Ha, tu tak ada payah sekali. Lepas tu satu lagi. Bila benda hilang. Benda hilang. Benda curi kedemu. Anak gi tak kelik. Benda tegi tak kelik. Baca ni. Kena ui jadi. Rejemaah kemarin ingat juga weh. Ada duit ngaji babo sudah dia masuk lemuh dia ambil doa dia sedekah 100 duit dia banyak dalam beg kelip siapa rumah cari beg tak betul beg duit beriuh dia dia tebo beg duit ambo ada kat situ tak ada ahli mana baca doa apa ni bacanya Allahumma ya jami'an nas liyaumil la raiba fi ijma' alayya dallati ingat situ pak dallati ingat kata minta we tak berjumpa we ambil balik sudah baca dia start temu dah dah sekut dengan puyuh ni dia hak ni amalan siapa boleh jadi yang kita kenal mulah yatis ke hak berkat besok nak berlaku benda dekat dulu atau cari apa baik buat dah mati tak temu dua orang dah sorry kan dua orang ada cicit dia ni. Dia baca ni, kita tengok ada ni. Lepas tu, sihma Allah Ta'ala gajabak ni. Nak gerbang mari. Dia beli lembu seekor ke 30 ribu. Dua hari nak gerbang, tak ada. Curi dem. Teriak rumah botulah nak bayar dia.
Apa wi amal yang klik baca? Lah ada mana tak ada di situ ilmu. Ha, tak erti juga babo tu. Ha ni bila kita hilang gapo barang, misalnya hilang di situ, siuk situ. Kalau turuk gak kalau benda orang ambil dalam muh kita siuk situ, mari tahu muh. Ni amalan. Babo dak wi banyak kedai betak wa amal kedai bel ke di kemai ni, orang di pomai ni. Eish. Ha tinya, oleh tu tak wakil tu tak kasan bagi tajadda. Pada dekat tu dah weh. Nah, oleh tu babo ijazah amal semua tadi seperti mana timo gu babo. Hak tu timo masing-masing masalah kau dah tahu. Ha tu. Pas satu lagi pula kali tak takut. Nak jalan mana-mana ulpah para gapo ambil daripada nama gapo hak sekai hak berkat dulu hak di lakian hanu tu. Nama apa dia tu? Ya jati sorang, sorang lagi. Nama Yenguh, Nguh hai ngena tu. Hak berkat tu. Ia kata nak turun tangga lagi. Nak ulpah pada gapo. Baca ni. La takhaf wa la tahzan alaihim. Itu inalah makna dah. La takhaf wa la tahzan alaihim wa lahum yahzanun. Turun tangga. Lepas turun tangga lagi, temu orang kayu. Mana ambil selah orang kayu. Baca pula di situ. Siup, fuh, boleh kocek. Gilah. Tak ada dah halang kot. Kocek jalan. Ni hak dia. Habis tak kot tu. Tahu kot tu eh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sallallahu